Seterusnya, Exco Pelancongan Kedah Muhammad Azmirul Anwar Aris mencadangkan bantuan one-off diberi kepada kumpulan terjejas khususnya membabitkan sektor pelancongan yang lumpuh di negeri itu kesan penularan COVID-19. Cadangan itu akan diputuskan Majlis Mesyuarat Kerajaan Negeri. Laporannya bersama Kumaran Rajamani. Menurut Azmirul, pemberian bantuan one-off itu untuk menggerakkan industri pelancongan Kedah. Selain galakan lain, akan terus diusahakan mengikut kemampuan kewangan kerajaan negeri. Kita belanjakan duit yang kita ada ini, yang kita untuk menolong kita untuk menaikkan balik, mengembalikan balik untuk pelancongan ini kembali pulih. So, kita membantu dari segi dana pula promosi dan juga marketing, dan dalam masa yang sama juga kita akan menggunakan sama ada hard copy ataupun soft copy kepada, iaitu sama ada secara internet, kita akan berbelanja, pihak kerajaan negeri akan belanjakan. Bagi pemain industri, tempoh masa ketika Perintah Kawalan Pergerakan PKP boleh dimanfaatkan untuk mengkaji semula dasar yang bertindih antara kerajaan pusat dan negeri. Tidak hanya bergantung kepada insentif yang disediakan oleh kerajaan, pemain industri itu sendiri kini sudah mula menggerakkan pelbagai inisiatif bagi mewujudkan satu ekosistem yang merancakkan sektor pelancongan itu secara segera. Dan antara usaha yang dilakukan adalah dengan membentuk pelan-pelan galakan pelancongan domestik yang akan mewujudkan peluang atau situasi menang-menang di antara pelanggan dan juga mereka yang terlibat dalam industri pelancongan. Antara cadangan yang dikemukakan, promosi konsep staycation. It is something we can re-look back, and the market itself can look forward to better and more creative packages to have staycation, like you said, and they come back to the hotels. Even local people, for example, from Malacca, we want to experience Langkawi and vice versa. Yeah, that is something we are working towards. And individual hotels with their individual marketing teams are definitely looking at this. Kempen tadi kita akan gabungkan semua sekali pemain-pemain industri pelancongan Langkawi dan juga penduduk-penduduk Langkawi, memandangkan kita bersedia untuk kempen dan mengatakan Langkawi balik kepada asalnya, iaitu sebagai sebuah daerah yang selamat untuk dikunjungi dengan pemantauan yang diberikan di pintu-pintu masuk seperti gate dan juga di airport, restoran, shopping mall, hotel, dan kita akan cuba minta kerjasama dengan pihak tourism Malaysia untuk kita berkempen mengatakan Langkawi is back. Malah penganjuran seminar dan latihan oleh kerajaan juga boleh terus diadakan di hotel melalui perbincangan dengan kos yang berpatutan. Langkah itu dilihat boleh membentuk rantai ekonomi bagi menyemarakkan industri pelancongan. Laporan Kumar Rajamani, TV3, Kedah.